Assalamualaikum salam sejahtera. saya Amin Fuad sama rakan saya hari ini berdua ber, eh, bertiga Jufri dan juga Amir kita nak menceritakan bedah siasat version 2 bedah siasat oleh Yang Amat Mulia TMJ oh. sebab oh. ada orang kata uh, temu ramah beliau bersama Extraordinary nak lagi banyak dapat daripada situ daripada, daripada Datuk Del oh. Datuk oh. Del banyak tak dia tahu dia. tapi TMJ tahu lagi banyak banyak, banyak info lah ha, kan? banyak info <laughs> tetapi terpulang. Anda di rumah ataupun di sana nak percaya yang mana satu. Kita tak tahu. Ini salah satu intipati dia lah. Eh. Dia kata, um, bagi tahu, tiada ketelusan dalam komunikasi. FM dan Tan Cheho tak jelaskan keadaan sebenar kenapa tiada pemain utama seperti Matt Davis, Corbin Ong, Natsu so Insa dan Syamir Kuti. Kenapa kau rasa ketiadaan pemain-pemain ini tidak diberitahu, Meh? Persoalan kenapa tu susah jugalah untuk... FM terlepas pandang? Terlepas pandang mungkin tak. Tapi itu balik-balik pada persoalan kita yang tempoh hari tidak mendapat laporan yang lengkap yang tidak komprehensif daripada Datuk Del sendiri punya tu disebabkan benda tu sendiri banyak dirahsiakan macam aku tetap mengomen aku lebih banyak kalau dibuka lebih banyak yang terburai dia lah lebih banyak pekung yang busuk busuknya buat kerja tu macam mana ah ha, itu antara sebab dia lah sebab kau kena tengok eh antara sebab yang waktu kita shoot dulu pun ada beberapa info yang dikatakan disimpan maksudnya uh, tak tahu uh, info tu sampai ke sampai ke media media tak highlight ataupun uh, FM sendiri tak beritahu kepada media sendiri. Jadi aku tak tahu sebenarnya. Takkan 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 JDT nak keluarkan ni ni pasukan kebangsaan tak, takkan JDT nak keluarkan sidang ya, media betul tak? Lah? Jadi aku setuju dengan statement a uh, duliah makmulia uh, TMJ sendiri memang bab ni clarification daripada FM tak jelas sebab Campur dengan pemain-pemain lain lah ha. Yang hernia apa semua ha. tak ada tu Matt Davis kita tahu Daripada Instagram Betul Instagram Matt Davis sendiri eh Katanya ada pembendahan Okay itu Matt Davis Corbin Ong tungku cakap Beliau ada mengalami kecederaan peha Sumber rapat aku pula Mengatakan Corbin Ong minta cuti Hmm. tapi tak tahulah mungkin sumber dapat aku ni salah lah hmm. kalau uh, tengku uh, apa uh, tunggu sendiri dah cakap dia ada kecederaan tapi itulah kalau dia minta cuti pun kenapa kita tak diberitahu dia nak minta cuti contohlah yeah. kan kalau betul maksud insa ni ah ini ada aku ada perasaan pelik sikit sebab Katanya ada masalah jantung. Tapi aku pelik kenapa seti takkan setiap kali bermain pasukan kebangsaan ada masalah jantung. Sebab hmm. dia dah lama tak mewakili pasukan kebangsaan. Hmm. Adakah dia rasa lebih selamat untuk bermain dengan JDT daripada pasukan kebangsaan. Kan? So ini men menjadi tanda tanya lah kalau kau tanya aku pasal nak suinsa ni. Syamil Kuti memang kita tahu dia ada kecederaan. Walaupun tak diberitahu. Aku kalau tengok follow JDT punya page memang ada. Dia, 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 lah. dia pun tak, tak diturunkan kan. Fariza Malias, TMJ suruh tanya Tan Cheho Ah yang ni tak tahu, ini pun tanda soal. Afiq Fazail mungkin tak ceroh tak minat ke itu kita tak tahu. Hmm. Eh. Ah, Nazmi Faiz pula ini kita bercakap pasal pemain JDT lah eh. Nazmi Faiz yang sebelum ni kerap dipanggil Tan Jeho eh menjadi tanda soal juga. Aku tak tahu dalam temu bual tu ada disebut pasal tak ada. Nazmi Faiz tak, tak, lah. ada. tak ada. Tak ada eh. So kesimpulan yang aku boleh bagi kat sini adalah kebanyakan pemain utama JDT tak dipanggil atas sebab kecederaan atau mengalami masalah peribadi. Kecuali Uh, macam Afiq Fazail tu lah kan yang, yang you name lah Afiq Fazail Nazmi Faiz tak ada dimension lah Ah, uh, tapi Nazmi Faiz pun macam aku cakap lah tak jauh selalu panggil dia dulu yeah, so betul. tak tahu kenapa tak dipanggil ok intipati yang seterusnya lah uh, Tunku cakap saya lah kami hitam ni cakap Itulah antara kata-kata Tunku Tungku Ismail uh, TMJ dalam satu temu bual eksklusif bersama wartawan Astro Arena Zul Zuhalmi Isu mengenai tangan gaib ni lebih kepada ada beberapa pihak yang nak lepas tangan ataupun contoh semua nak selamatkan kepala masing-masing. Saya tak marah atau kecewa orang nak kaitkan saya uh, bagi persepsi seolah-olah Tunku Makoto Johor yang kontrol segala-galanya lah. Kalau TMJ dah deny, dia tak, bukan tangan gaib, kita tak tahulah siapa tangan gaib ni ataupun tak wujudlah tangan gaib tu. Macam mana kau rasa? Kita berbalik kepada yang Amir cakap, kau cakap dan yang dulia mak amat mulia sendiri pun cakap. Engagement tu sebenarnya tak ada. Engagement, berapa penting engagement ni. Tapi bila aku ni... Nak andai, lah, banyak nak sorok Andaian kan? aku sendiri betul bila fikir, fikir. Aku rasa decide side kat Kerana Jaya pun rasanya tahu pasal engagement tu yang membuatkan. Kalau ingat rasanya episod kita yang sebelum ni kita start cerita pun aku ada sentuh. Aku cakap hmm. tak ada clear tak ada clear motif ataupun announcement yang cakap kita pergi AFF ni nak macam mana, apa benda dan sebagaimana Semua tak ada So Bila sekarang pun Semua orang sedar Kalau kau tanya aku Tak ada siapa pun tak setuju hmm. Yang tak ada clear engagement Tapi aku cuba fikir lebih dalam Kenapa tak ada So apa yang macam Ami cakap tu lah Yang lebih tepat Dan aku rasa kita pun macam Siapa Ada benda dia? nak dirahsiakan lah Itulah Aku rasa dia mereka tahu Dia owe kita explanation Tapi dia tak nak explain Bagi aku ada cara Untuk damage control hmm. Kan Untuk nak komen sikit Pasal player ah uh, JDT ni pendapat aku sendiri ya, yang nak ada berhak bercuti dan sebagainya yang tak boleh datang. Kalau betul pun bagi tahu betul. Okay, huh? Nak cuti aku... pun bagi tahu. Betul, dan kan bagi lah. aku okey itu pendapat tu satu betul bagi tahu. Dan like, bagi pendapat aku pula kalau mereka nak bercuti sebab dah FAM sendiri yang bercakap kalau ikutkan uh, TMJ berkata di mana oh plan asal adalah under 23 then bagi itu aku pun tak diberitahu dan untuk player tu sendiri aku rasa fair enough ah ha, kalau dia dah ada plan dan sebagainya. Untuk aku, aku hidu Kenapa tak ada sidang media ni Senang cerita Sebab lah. Tak ada orang nak admit yang Ya kita salah sebenarnya Kita cakap under 33 Tiba-tiba kita lipat Semua orang kita tukar Tak ada orang nak cakap tu Kalau korang nak tahu Bagi aku itulah Sebab tak ada engagement tu Tapi bagi aku tak salah pun Dengan aku Lepas tu dah buat silap pula Pergi buat badan siasatan pula Tak ada lagi pula Tak, tak Lagi satu yang aku rasa Yang aku rasa tekilan lah eh Bila dah gagal macam ni Baru nak keluar cerita-cerita macam ni Kenapa tak dikeluarkan masa awal-awal dulu Okay, apa yang menghairankan TMJ juga dia tanya dia, dia question lah Dia kata mengapa tidak dipanggil pemain daripada pasukan lain Untuk dibawa ke Singapura Sehingga membuatkan skuad negara pincang Dengan 24 pemain sepanjang kejohanan Piala FF langsung Tan Cheho pilih pemain tanpa mengikut minit permainan dan posisi Ada betulnya tak? Aku setuju bab tu. Aku, aku, aku rasa aku pun setuju lah Aku ha. setuju sebab aku sendiri pun hari tu cakap uh, Ini masalah kolektif Uh, Itu is a good point lah Daripada Muda TMJ sendiri Sebab Kita boleh tengok Ada few games yang Faizal Halim Bila start Dia main dalam Center midfield Dalam mm -hmm. 4-3-3 tu mm -hmm. uh, Sebab nak try to Occupy Arif Dengan uh, Pawi on flank And then yang kita banyak tu pasal On the left back punya tu Correct uh, betul Syamil Safari kan Aku rasa on that matters uh, Mungkin tepat aku Mungkin terkena lah Terkena lah <laughs> di situ <laughs> Tapi uh, kita question mark balik jugalah uh, Seorang yang very Perancang Orang yang bukan yang Sambil lewa macam Tan Cheng Ho Buat keputusan macam tu Aku pun tak tahu <laughs> Dia ada ke for, for the last minute kan adakah dia ada ada pilihan untuk memilih kan Itu pun ah. satu hal juga okey bila kita cakap pasal pemain macam seperti Afiq Fazail, Syahrul Nazim, Azam Aziz, Faza Malias, Kobin Ong, Daniel Asri, Safiq Rahim, Zafri Yahya, Daniel Ting tidak terpilih eh ini semua ada minit permainan tau tak dipilih oleh Tan Che Okay, this is on Tan Che lah. Sebab dia tak pilih kan. Tapi macam Kobin Ong, Farizan ni kita tak tahulah. Pemain uh, even macam apa Azam Aziz semua ni kan. Pemain, pemain ni semua milik pemain data. Tapi sebaliknya memilih pemain seperti Akia Rashid, Syafiq Ahmad, Di Paula, Aidil, Syarul Sangat. Okay, pemain-pemain yang aku sebut ni semua ni kurang minit permainan dengan dengan pasukan JDT. Tetapi mungkin juga macam Juf cakap, Tan Cik terpaksa pilih yang ni sebab pemain utama JDT tak available, tak semua cedera Macam apa Atik MJ cakap Semua cedera Terpaksa ambil Dan juga Kes Syafiq Ahmad ni Siapa lagi penyerang Malaysia Itu betul, betul ha, Betul lah Dia nak pilih. pilih Kecuali dia tak nak main Formasi, okay. formasi dia uh. Tak nak tak nak penyerang lah Tapi Syafiq Ahmad Walaupun tak main Dia easily penyerang yang terbaik Yang kita ada Betul Betul, Betul, betul lah Ini kita bercakap soal Syafiq Ahmad lah Kalau nak drop Akira Rashid Apa macam di Paula ni semua ha, Tapi di Paula dah terlanjur lah pula Sebab dah <laughs> Naturalisasi kan Mungkin Tan Cihu merasakan Pemain-pemain yang macam tak dipilih ni uh, Macam Syahrul Saat ni semua Walaupun orang tak ada minit permainan Tapi level orang mungkin lebih tinggi Tapi problem dia dekat situ Mungkin orang ni tak fit Tak cukup fit yeah. untuk main perlawanan sebab dia orang dah lama tak main dalam perlawanan sebenar. Betul. Untuk aku ya betul minit permainan dan sebagai adalah kunci utamalah apa yang kita ceritakan tetapi ada sikit faktor yang di mana kadang-kadang aku rasa benda ni agak subjektif pemilihan apa yang dipilih kita question boleh question tapi macam aku cakap kalau keputusan tu sebaliknya. Ha, faham tak? Keputusan pelau kita punya kelayakan tu sebaliknya adakah orang akan question dengan mid pemain yang pre play player yang dipanggil? Maksudnya tak gagal lah maksudnya dia ha, pilih pemain ni betul. tapi lepas tu kita masuk final Piala AFF okay ha, betul ha. So, betul lah so tak adalah ni pendapat aku sendiri kita akan selalu akan ada benda ni uh, Poin yang baik... Minit permainan betul... Tapi mungkin... Itulah akan ada satu dua... Yang dia memang bawa... Sebab faham dengan sistem dia... Dan sebagainya Dah lama dengan Cuma, dia kan... Yelah aku bagi konteks di mana... Jurulatih ni dia tak bernasib baik macam ni lah... Bila dia tak membuat benda yang... Dia mungkin rasa dia percaya orang tu... Tapi dia cuba lawan arus... Orang lain tak percaya benda ni... Tapi benda tak jadi... Tak jadi... Ha. Dia akan kena lah... Ha. Aku ha. cuba nak sampaikan kat sini... Dekat semua yang... Menonton ni... Itulah asal garang aku rasa... Sebagai jurulatih juga... Ha. Okay... Ada pemain yang guna papan putih oh ah, yang tepuk-tepuk uh -huh. uh, macam bojan bojan <laughs> uh, untuk tunjukkan taktikal dan set piece sekaligus menyerlahkan kelemahan Tan Cheo sebagai jurulatih Adakah ini silap Tan Cik Ho? Kau, kau tinggal main Pictionary ke apa? <laughs> tak <laughs> Tapi pictionary, kalau, yelah. Itu kalau bahagian yang melawak. Bukanlah bahagian yang kalau kita anggap baik lah. positif. Tapi kalau benar berlaku, clear cut itu adalah kelemahan, lah, kelemahan, kelemahan, dan lah. kesalahan jurulatih hmm. kerana membiarkan pemain take over lah. Uh, eh. Pemain take over lah. Sebab Jadi, um, aku <laughs> aku dengar pemain tersebut adalah Dion Cools. Ini yang aku uh, dikabarkan. Okay, last yeah. minute buat benda tu. Lukis ha. ha. The thing is Kita pun tak tahu konteks dia macam mana Mungkin dalam situasi tu Tan Cik Ho suruh Dion Cool macam Tunjuk experience dia ke Kita tak tahulah kan Ataupun Tiba-tiba Tan, Cik, apa, Tan Cik Ho tengah cerita Dion Kuz ambil pen tu terus Eh hey, hey, ha. Dia kata <laughs> macam tu lah Itu dah jadi kesalahan lah kan Sedikit sebanyak benda ni Bila kau buat macam tu kat jurulatih Pemain lain akan nampak Pemain lain hmm. akan nampak dan takkan hormat Julatih tu. Betul lah. Tapi seperti yang sedia kita tahulah eh. Bila jadi tak jadi macam tu kau boleh tahulah yang sebenarnya Tan Cheho ni jenis yang tak tegas dan lepas tu boleh kata gagal mengawal bilik persalinan nah. Tapi kita tahu Tan Cheho memang seorang yang baik. Dia bukan hmm. seorang yang tegas. Dia seorang individu yang yang memang baik lah kan. And, and, and sebenarnya memang boleh berlaku sebab Dion Koo salah, salah seorang pemain yang mempunyai pengalaman, beras. pengalaman di pengalaman di Eropah. Tak ada satu pemain pun yang macam tu. Tan Cheho pun tak ada pengalaman di Eropah. Hmm. Di baratnya macam Solskjaer, Ole Gunnar Solskjaer dengan Cristiano Ronaldo. Lebih kurang macam tu lah. Ronaldo cakap dekat Solskjaer, eh aku dah menang Champions League lima kali. Apa hal aku nak dengar cakap kau? Contoh lah, ni sebagai contoh. Benda macam ni aku rasa Tan Cheho mungkin ini salah satu kelemahan dia. Allah Alam tak tahu apa yang terjadi dalam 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 uh, dalam dressing room tu tapi atas padang kita boleh nampaklah dia ongkos bermain posisi yang berbeza-beza hmm. sampai Last game ke? Last game ke? Second dia last game? Do -do. Dalam ha, dalam sampai dia main atas kan? Yeah. Tak tahu lah dia kata Eh, tak jauh Dalam dua half tu dia main ha, Tiga posisi lah ha, tajow, aku nak main atas ha? Contoh Macam kita main sekolah-sekolah tu meh. Yep. Aku cakap Eh, man Pergi mampus Yelah, lah Jual tu Senang ha, cerita nah. Kita rangkumkan di sini Bila kita nampak Sesuatu pemain tu Yang memegang Kira membuat sesuatu Kat papan tu Walaupun ada niat yang baik Ataupun sebagaimana Yang apa yang kita cuba Kita tahu Kita dengar ni adalah banyak lagi benda buruk lah Betul-betul ya, kan? ha, Walaupun tengok macam macam kau cakap Kau ada berfikiran yang macam Bila dia tukar posisi pun Tantah Tantah dia, dia yang, yang ha, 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 ha. Adakah itu itu arahan Arahan so, Taceho Ataupun tu dia sendiri yang nak hmm. kan? ha, so, so benda ni Lebih bu, banyak buruk daripada baik lah ha, Betul is, Apa ni orang kata Sos yang kita tak pernah dapat Dari siapa-siapa yes, ha. TMJ mempersoal kepada peminat Tidak mengkritik persembahan Pemain berusia 19 tahun Luqman Hakim uh, Di Paula tak jaringkan gol Semua salahkan dia bila kali terakhir Luqman Hakim jaringkan gol untuk pasukan kebangsaan? Berapa banyak minit permainan dia, dia bermain di Liga Belgium? Kenapa tak ada orang salahkan Syarif Fikri? Hanya kerana itu bukan pemain saya. Pendapat itu berat sebelah dan kerana ini satu penilaian berdasarkan emosi bukan berdasarkan fakta. Okey, aku nak jawab sebelum korang jawab lah. Minta maaf tunggu eh. Um uh, saya kurang setujulah dengan uh, uh, penjelasan statement ni. Sebenarnya aku rasa uh, pasal Di Paula di orang marah Di Paula bukan sebab dia main JDT. Aku rasa kalau dia main Perak ya, ke main, main KL Selangor ke, ke rasa orang akan maki juga sebab dia pemain naturalisasi. Dia dapat extra attention sebab kita bagi pasport kat dia yes. untuk untuk merubah ataupun untuk menjaringkan gol untuk Harimau Malaya. Sebab tu orang sangat-sangat marah berbanding Lukman Hakim dan juga cari fikri. Luqman Hakim bagi aku lagi tak logik. Sebab apa tau? Sebab dia baru 19 tahun. Dia baru nak mulakan kerja dia di Liga Belgium. Dan Liga Belgium itu adalah top 10 in the world. Kalau nak bandingkan dengan Liga Malaysia. Tak senang bagi aku Luqman untuk untuk masuk main terus. Itu pendapat aku sendirilah. Dan dan sebenarnya benda ni kita dah boleh nampak dari awal. Sebab di Paula untuk JDT dia tak bermain sangat pun. Betul tak? Dan aku rasa dia main untuk JDT pun agak teruk. Aku rasa lah persembahan hmm. yang ah ya, ha, sama yeah, je on lebih on kan. Lebih kurang kan. So, agak tidak adil lah. Sebab di Paula ni umur 35 tahun. Berasal daripada Brazil. Kalau berbanding dengan Lukman pengalaman yang luas kalau kau tanya aku lah kan tentang minit permainan pula memang macam aku cakap lah Luqman memang susah lah nak dapat minit permainan di Liga Belgium and nak bandingkan ap, apa Liga tu Liga oh jauh beza lah app, itu bukan Apple tu Apple yes. kan ok lah untuk Syarif Fikri pula dia mengalami kecederaan yang banyak lah aku rasa kan dengan Selangor hmm. dia tak main sangat kalau dia main pun dia banyak masuk dia banyak masuk sebagai pemain simpanan. Okeylah kalau kau nak salahkan Syarif Fikri pun, Syarif Fikri pun masa pasukan kebangsaan hari tu pun banyak masuk sebagai pemain gantian. Kalau tengok icon record pun Syarif Fikri daripada zaman dekat Perak, satu season tu je dia top. Betul. Waktu dia jadi top scorer hmm, untuk uh, Local player ha. Then after that se tapi sebelum dia jadi tu, dia pun tengah ada banyak dia banyak uh, apa tu prone dia prone injury lah. Ha, ha jadi, betul. Kita patut tengok lain lah Syarif Fikri ha. tak patut dia dalam tak, tu dia pun. Tapi cerita dia sebenarnya Syafiq Ahmad yang patut jadi tunggak utama yeah. sebenarnya kan. Yelah, aku faham perasaan yang amat mulia Tengku mungkin dia rasa dia rasa eh kau rasa nak salah kapli aku yeah, je. Ya kan. tapi aku faham bab tu tapi aku still tak boleh lah untuk Lukman Hakim dipersalahkan sebegitu saja budak umur 19 tahun yang diberi tanggungjawab untuk mewakili pasukan senior. Aku rasa itu pressure yang amat besar untuk budak 19 hmm. tahun. Dia bukan Mbappe. Kalau kita cerita pasal Mbappe Neymar ke masa umur dia 19 di wakil Brazil tu berbeza lah kan sebab Neymar Mbappe pun dah main first team kan so itu minta maaf lah itu memang pendapat aku sendiri lah tapi Juf ada nampak macam ada nak cakap something aku tak ada cakap aku salahkan Di Paula seorang je kenapa Di Paula nampak menonjol Dipersalahkan untuk aku adalah sebab dia adalah penyerang utama masa kejohanan tu pendapat aku sendiri kalau kita letak penyerang utama dia secara fikir kita maki juga sama bukan, je bukan kita lah kalau aku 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 akan salahkan dia jugalah sebab untuk betul, aku betul. Penyerang utama Masa tu adalah Di -Paula. Ha, -Paula, Paula ha, Lepas Di Paula Di Paula Jadi kalau <laughs> ha, Untuk aku kan? Eh? Untuk akulah Okey, mungkin akan ada uh, Penonton cakap Oh ada juga Luqman akan diberi, diberi peluang Itulah lah aku cakap Ada juga Aku pun ada juga Yang kalau nak cerita Tak ada lah Mungkin lah tak, Cerita tak salahkan ni uh, Luqman tu Tak adalah dalam kamus aku Ada juga yang aku tengok game ke uh, Mana yang dia, dia start first seven Dan dia, dia tak, tak Dia tak juga. score Kita marah juga marah, kan Bukanlah juga. marah Cuma, Tapi macam sayang lah Dia, dia tak score nah. kan nah, Pesalahkan jugalah Dia tak sharp dan sebagainya ha. Cuma mungkin aku rasa Sangat hangat pasal di Paula ni yang bersetuju Macam kau cakap Sebab dia pelayan naturalisasi yeah. Naturalisasi Apa itu naturalisasi Ada player luar Yang kita bawa masuk Ke pasukan kemasaan Untuk, untuk membantu Betul hmm. Jadi bila tak ada impact Jadi marah Nombor dua Kita menjadikan dia penyerang utama Penyerang nombor satu Squad kemasaan ha. Of course lah Dia punya limelight tu Dekat dia Dan dia bila depan Go tak masuk Limelight tu kat dia jugalah Pemilik Johor Darul Takzim TMJ menganggap gaji bekas pengarah program pembangunan <laughs> bola sepak negara NFDP, Coach Lin Tiong Kim adalah terlalu tinggi. TMJ menendahkan Lin Tiong Kim pernah meminta gaji sebanyak 70,000 euro ke 80,000 euro atau sekitar 330,000 ringgit 380,000 hmm, sebulan, 380, sebulan uh, dan nak membawa 2 hingga 3 pembantu sewaktu memohon untuk bekerja di bawah kendaliannya. Tambah tungku Ismail Sekiranya Tiong Kim sayang dan peduli mengenai pembangunan bola sepak di Malaysia, mungkin beliau boleh bekerja dengan menerima gaji bulanan serendah 20,000 ke 30,000. Lim Tiong Kim respon dalam Instagram post. Hmm. Pemain ke-12 eh. Ini quote dia dia kata, "Sorry Tungku, apa yang kamu kata tidak benar." TMJ balas kata, "Jangan temberang. Dalam post yang sama. Financial team saya tahu awak minta berapa. Bila saya tanya kenapa mahal, awak kata jikalau saya mampu beli Lamborghini" Takkan gaji saya tak mampu. So, jangan pusing twist. Pusing twist ni maksudnya bukan yang menari tu. Hein? Bukan yang twist tu. <laughs> ha. Jadilah TMJ versus Tiong Kim. Persoalannya, meh, Kau sokong yang mana? <laughs> <laughs> Senang sangat soalan kau tu. Ha, kita selalu sokong yang paling kuat lah. <laughs> sokong yang mana memberi kebaikan. Ha. Kepada pasukan, ha. pasukan, pasukan, pasukan keba ha. lah. Kepada ha. pasukan terutamanya. Apa komen kau lah. Ha. Tapi... Yang best je Cerita pasal Pasca kebangsaan Tiba-tiba hmm. Tiong Kim punya nama naik eh? Hmm. Ha. Sebab soalan daripada Zul sendiri pun Tanya pasal uh, Kedudukan Pendapat, pendapat, pendapat dia Tiong Untuk Kim. meletakkan Lim Tiong Kim sebagai ya, Pengurus pasukan sebab negara sebab lah sebab Sebagai, sebab dia, sebab dia, sebab dia, lantang bersuara Dan sebagainya ha, ha, Pengurus Betul. pasukan negara lah eh? okay. Jadi uh, Zul lah yang buka cerita ni sebenarnya <laughs> Dia yang buka kelanggang <laughs> ni eh? Kan? Dari Dubai sana Tapi kita sambung ha, ha, kita sambung kan ha, Zul lah Kat sini Aku Aku terpaksa Bukan terpaksa lah Aku rasa aku sependapat Dengan Dulia Mak Muda sendiri sebab kalau itu tuntutan gaji dia kita try kena buat cross reference balik uh, isu dia dengan bekas menteri beli dan sukan dulu uh, Said Said hmm. dengan YB Said Said. Oh Said Said sang KMJ eh. Se ha? ha? ha. Selama bahasa, tak tu. <laughs> Apa macam ni? Lama tak dengan Said Said. Lama tu. tak dengan ha. Citra kan. <laughs> sibuk tu. Oh, okay. ha. Teruk kan teruk kan. Apa tu? Sebab bah, dulu gaji dulu okay, gaji dia pun de dekat NFDP pun uh, 175000 bersih. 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 Ha tu bersih eh. Bersih lepas cukai semua. Ha? Lepas cukai. So jadi itu pun jadi satu isu lah. Jadi hmm. kalau dia min itu tuntutan dia kepada hmm. Dulu yang Mak Mulia sendiri mungkinlah jadi double up Sebab mm. dia minta sampai 300 mm. Double up semua Mungkin mulia. 330 ribu tu Mungkin tak betul Tapi dia minta 180 ribu Mahal jugalah ha, Contoh ha, lah Mungkin lah kan Mungkinlah Mungkin lah, kan? mungkin lah. lah. Mungkinlah. Sebab so, Dion Kim sendiri kata Tak betul So tak tahulah Siapa ha, yang ha. Susah nak cakap kan Sebab nak, dia orang je tahu dia orang kena, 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 kena video call ni Min ha, Sebab <laughs> tak Dia orang je Yang yang, yang berada dalam Pembincangan yeah, tu betul. Kan? Ha. Untuk aku Mama Pilih mana <laughs> <laughs> Aku dah jawab tadi Yang terbaik untuk Yang terbaik untuk Squad kesempatan Ya yang mana Ha? Huh? Yang mana? Yang mana-mana yang terbaik Yang boleh mem Kau memberi Kau rasa yang mana yang baik? <laughs> of course yang eh, Ahmad Mulia sekarang ada Indirectly memberi banyak impact Kepada skuad kemasaan Dengan player-player yang dia ada eh. Hmm. Uh, okay. Uh, untuk aku Dalam isu ni Sebagai orang neutral lah, eh, Untuk dia side orang mana Untuk aku tak mi uh, Aku boleh nampak Dalam kehidupan lah, eh, macam dalam kehidupan sendiri Sebenarnya tak adalah kan Nak berkaitkan pula <laughs> Amir <amel> dah risau Macam wih kau kaitkan kehidupan <laughs> Tak adalah Okay dalam pekerjaan Aku rasa Seseorang pekerja Layak je meminta Atau demand sesuatu gaji Betul, yang apa, apa yang dia berapa? rasa hmm. Untuk aku fair enough Ni bagi aku lah Ni hmm. Uh, Pasal kau boleh reject lah kan Kalau, nak, kalau kau nak kau ambil Kalau rasa tidak sesuai Dan rasa dia tidak layak Dan apa yang dan apa capacity yang dia ada, portfolio yang dia ada, uh, sejarah yang dia ada, pengalaman yang dia ada, itu Terpulang kepada sesiapa yang nak ambillah. Kesimpulan dia sebenarnya boleh nak bagi uh, LDK peluang. Tapi, uh, aku pun nak tengok apa yang dia boleh buat. Yeah. Betul tak? Lah? Sebab yeah. orang duk kata, Alah, dulu pasukan bawah 16 tahun pun dia gagal. Hmm. Okeylah, fine. Kita boleh bagi dia peluang ke apa kan. Tapi, itulah. Itu kesimpulan yang kita boleh cakap TMJ versus uh, LDK. Pasal Nelo Vingada. Oh. Ah, oh. ha, dia kata melo. dia melo. ah, melo. ah, Amir Amir tu melo. ingat Kita bagi Amir je ah. Aku tak perlu cakap apa-apa Tak -apa. komen. Ah. Tak, komen. Ah. tak sebab dia kata Nelo Viganda sebenarnya Idea Bojan ah, Itulah ah. Ah, Itu je lah <laughs> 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 Tapi dia ada, dia cakap Dia mengaku eh, silap eh? Ah, <tuk> Dia itu. mengaku silap Kesilapan dia sebab Bojan recommend Dekat Nelo Sebab ah. dia tengah Fokus untuk... Membersihkan hutang-hutang... Apa tu... Apa tu... And then perlembagaan FM sendirilah... Ha, tapi sepatutnya dia pun... Patut tumpukan perhatian jugaklah untuk Untuk melantik... Untuk, hmm. Jurulatih negara... Itu sebab, penting tu... Sebab... Itu pun boleh kata KPI dia juga... Ha, lah. Sebab... Okay. Sebagai itu, presiden lah kan... Sebagai presiden itu job dia... Dan orang pandang benda tu... Selalu... Orang pandang tu dulu... Tu dulu. Sebelum nak selesai yeah, hutang itu kan... Itu dulu orang pandang... Ha. Um, dan... Yang aku dengar baru-baru ni... Uh, temu ramah dengan Bojan... Bojan setuju nak duduk satu meja dengan... Dengan LTK Dengan FM Dengan TMJ semua Nak cerita semua macam-macam Tapi Bojan cakap Aku tak nak dapat warning letter Daripada FM lepas tu Sebab, <laughs> sebab dia kata Aku boleh cerita semua benda Tapi aku cerita Apa yang aku tahu Maksudnya dia nak londihkan semua lah kot. Aku tak tahulah. Dia nak cerita lah. Maksudnya tak nak berahsia lah kan. macam biasa ha. lah. Mesti Ay, mesti tak. <laughs> lah, tak nak. Buat senyap lah ha. ha. kan. So, ada apa-apa lagi? Aku terlepas je. Tak ada eh. Daripada hmm. temu ramah. Tak Tak adalah aku just harap kalau untuk ya uh, Harap-harap tak ada bedah siasat lagi. <laughs> Bi Aku selalu sebut eh Season ni eh Be consistent lah eh Badan induk be consistent Sebab uh, Yang lagi satu aku terfikir is, Banyak pihak sekarang Menyuarakan pendapat mm. um, Aku mengharapkan FM be consistent Kalau benar ini Kalau kau orang perasan semua Kita banyak dengar pasal Uh, dulu yang Mak Mulya bagi komen Khalid mm. Ali Ramailah mm. banyak pihak Semua orang ha, Semua orang hmm. Satu je yang aku terfikirkan kan oh, Sekarang ni yang artikel apa tu 9A apa Yang artikel tak boleh Berhak bersuara tu ha. Uh, macam tak hmm. macam tak di dulu kita susah nak dapat tau. Okey, salah kan. Tapi M bojan dapat juga one letter loh. <laughs> <lho. laughs> so aku harap konsisten untuk menerima. Which is kalau benarlah dia benarkan pendapat pendapat ni bagus untuk positive feedback hmm. yang datuk presiden sini membenarkan sebab untuk improvement, aku rasa benda yang baik. Hmm. Aku nak puji. Tapi ambil uh, konsisten lah. Jangan uh, sekarang ni sebab Bukan setan kejes lah. Bukan kejes ha, ataupun keluar daripada Semua sama. Yes, case, ha. sama. Takut lepas ni kalau ada orang lain pula yang bercerita, orang tu tak berapa ni. Morning letter. Morning letter dan sebagainya lah. Hmm. Aku rasa kalau betul diterima sebagai kritikan dan membina dan mereka sendiri uh, Datuk Presiden sendiri nak berubah dengan nasihat-nasihat ni bagus, baik. Tindakan yang baik. Dengar tu. Ha, dengar. Kalau tak juh azan kan Amir <laughs> Kita akan jumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum salam sejahtera terima kasih